Okay, sebab intermittent fasting ni adalah termasuk dalam uh, Dr. Ju punya salah satu daripada Dr. Ju punya protokol kencing manis. ya. Yeah. Uh, kenapa Dr. Ju masukkan intermittent fasting dalam uh, Dr. Ju punya protokol kencing manis. ya? Yeah? Jadi mungkin ramai yang tak faham apa yang dimaksudkan dengan uh, dengan uh, dengan intermittent fasting uh, Dr. Ju namakan uh, intermittent fasting ni sebenarnya puasa lah eh puasa tapi dia panggil puasa rawatan. Jadi Dr. Ju masukkan intermittent fasting dalam Dr. Ju punya protokol sebab intermittent fasting ni sebenarnya dia adalah satu uh, satu proses uh, di mana kita boleh uh, reverse kan kita punya masalah Uh, masalah yang dipanggil sebagai masalah insulin resistant uh, kalau siapa yang pernah masuk kelas Dr. Ju yang selalu setia uh, dengan pada uh, live Dr. Ju ah uh, surelah uh, tahu apakah yang dimaksudkan dengan Uh, intermittent fasting. Uh, jadi apakah yang dimasukkan dengan insulin resistant? Sebab Dr. Ju ada ramai uh, follower Dr. Ju yang sangat hebat apa ni membantu uh, orang lain. Maknanya yang dekat dalam ni mungkin dia orang uh, nak tahu apa ni apa dia inter, ya, insulin resistant, ada yang boleh jawab. Ha, uh, Dr. Ju tengok macam tuan Zaihan, macam tu apa ni tuan apa itu hari ni Aziz, dia sangat-sangat Maknanya faham apa yang Dr. Ju sampaikan, dia sampai dia boleh jawab. Apakah yang dimaksudkan dengan puasa rawatan? Eh? Puasa, ada juga aa, yang terlalu, aa, maknanya terlalu, konon-kononnya pandai. Aa, pandai, dia cakap, buat apa nak buat aa, intermittent fasting? Intermittent fasting ni puasa Yahudi. Aa, ada yang cakap dia puasa Yahudi. Aa, tak payah buat, buat puasa sunat saja. Memang Dr. Ju akan suruh semua orang buat puasa sunat. Ha, jadi kalau you ada masalah diabetik, puasa sunat, uh, kamis adalah yang terbaik. Tapi boleh ke you puasa sunat setiap hari 360 hari? Ha, sebab tu kita kadang-kadang nak belajar, belajar jugalah. Maknanya kalau you nak sehat, you kena follow siapa yang ajar you sehat. Ha, maknanya kita boleh dapat dua-dua. Kita boleh dapat pahala, kita boleh dapat juga sehat. Ha, jadi selalunya kalau kita cerita pasal puasa, kita selalu terfikir pasal puasa yang kita selalu buat. Maknanya kalau kita orang Islam, puasa bermakna kita berpuasa daripada... Uh, ...daripada subuh kepada uh, meni maghrib. Sebab semalam bila Dr. Ju live, ramai yang bercakap pasal intermittent fasting. Jadi mungkin ramai yang tak faham apa yang dimaksudkan dengan intermittent fasting. Dr. Ju pernah uh, bercakap pasal intermittent fasting. Kalau you all perasan pada tahun 2019 ke 2018 waktu tu. Waktu tu intermittent fasting orang tak kenal lagi. Orang tak tahu pasal intermittent fasting. So ada seorang... Uh, seorang artis tu dia cakap Dia buat intermittent fasting Dulu dia gemuk Lepas tu dia jadi kurus uh, Jadi orang waktu tu nak tahu Apakah yang dimaksudkan dengan intermittent fasting Dan waktu tu Dr. Ju ada buat uh, Buat video pasal Maknanya live pasal intermittent fasting Dan uh, waktu tu memang ramai yang tengok lah Satu juta lebih uh, viewer uh, pen, uh, Dr. Ju punya uh, live tentang intermittent fasting Jadi puasa ha apakah kebaikan puasa ha, setiap kali bulan Ramadan orang akan cakap pasal kebaikan puasa kebaikan puasa dari segi Islam kebaikan puasa apa ni maknanya dari segi kesihatan maknanya puasa kita dapat puasa dari segi kebaikan dari segi uh, kerohanian, maknanya apa kan kita dapat benefit daripada uh, maknanya kita dapat uh, benefit daripada puasa uh, maknanya dari segi Islam maknanya kita dapat pahala kita dapat macam-macam lah ani ha, kita boleh apa ni merasa macam mana orang miskin tu apa ni nama tak makan dan macam-macam dalam bulan Ramadan memanglah kita ada macam-macam lagi tapi yang Dr. Ju nak cakap ni adalah puasa yang dipanggil sebagai puasa rawatan puasa uh, orang Islam ataupun puasa sunat ataupun puasa wajib dia adalah berpuasa uh, waktu subuh uh, waktu mulanya adalah waktu subuh dan berakhirnya adalah pada waktu maghrib dan dalam puasa kita puasa sunat puasa wajib kita tidak boleh makan kita tidak boleh minum kita tidak boleh masukkan benda kat lubang-lubang, kita tidak boleh apa lagi, macam-macam lagi lah. Ya, maknanya itu adalah puasa yang sebenar orang Islam. Ha, you akan dapat pahala yang you juga ada, akan dapat kebaikan, kebaikan apa ni nama, dari segi kesehatan. Apakah manfaat puasa dari segi kesehatan? Ha, jadi banyak manfaatnya tapi hari ini Dr. Jun nak cakap satu sahaja. Iaitu dia boleh reversekan insulin resistant untuk pesakit kencing manis. Ha, jadi puasa rawatan, puasa ni boleh reversekan insulin resistant untuk pesakit kencing manis. Ya. Ha, Okey, jadi Apakah yang dimasukkan dengan uh, insulin resistant? Dr. Ju selalu bercakap pasal insulin resistant. Insulin resistant adalah di mana badan kita banyak insulin. Tapi insulin tak boleh buat kerja. Kenapa insulin tak boleh buat kerja? Ha, sebab uh, dia ada banyak teori. Tapi teori yang boleh dikatakan famous sekali adalah... Uh, yang, uh, ...yang menyebabkan insulin tak boleh buat kerja itu... ...sebab sel kita dah penuh... Ah, penuh dengan gula Maknanya sel kita dah saturated with sugar ah, Jadi bila sel kita dah saturated with sugar Bilik kita dah penuh sendat dengan orang You tak boleh masukkan orang keluar Maknanya you ada security guard yang hebat pun Dia tak boleh angkat ah, ni, apa ni pesakit tu apa ni pesakit pula dah angkat orang lain masuk ke bilik tu kalau bilik you dah penuh dengan barang-barang you tak boleh masukkan barang-barang lain dalam bilik tu sebab ha, bilik tu dah penuh dah sendat dengan ha, dengan barang jadi ini adalah analog macam mana berlakunya insulin resistant insulin gunanya untuk bawa gula masuk dalam sel ha, jadi bila apa ni nama sel dah penuh sendat sebab pemilik rumah tu hari-hari makan makan banyak sangat gula melebihi daripada keperluan badan kita badan kita cuma perlukan gula dalam 5 milimol setiap masa dalam 6 sudu setiap hari tetapi kalau kita mengambil kajian menunjukkan kita mengambil lebih daripada 20 30 sudu satu hari. Maknanya excess gula ataupun excess sugar ataupun gula yang berlebihan tu badan kita akan sumbat masuk ke dalam kita punya sel. Kenapa? Sebab gula yang berlebihan tu adalah alamak tak ada bateri pula. Kenapa macam ni eh? Sekejap eh. Okey. <laughs> Sebab gula yang berlebihan dalam sel kita ni adalah apa ni nama inflamasi ataupun dia akan menyebabkan radang. Ha? gula yang berlebihan akan menyebabkan radang. Ha? radang bermakna dia menyebabkan kecederaan salur darah. Apa benda pun yang berlebihan dalam badan kita dia akan bagi kemudaratan pada kita. Gula adalah satu bahan untuk badan kita buat tenaga. Tapi kalau kita ambil berlebihan dia akan jadi bala juga. Dia akan menyebabkan banyak kerosakan dalam badan kita apa benda Dr. Ju pernah cakap Panadol kalau awak ambil sebiji dia adalah ubat. Awak ambil dua biji dia akan menghilangkan sakit kepala. Kalau awak ambil sekali sepuluh biji, dua puluh biji awak akan mati. Hati awak akan rosak. Sama dengan gula. Kalau awak ambil sedikit dia adalah satu benda yang boleh membantu badan kita buat tenaga tapi kalau kita ambil berlebihan dia adalah dia akan bahaya dia akan menyebabkan banyak kerosakan dalam badan kita okey itu adalah apa ni nama kenapa gula yang berlebihan adalah toksik kepada badan gula yang berlebihan tu bila kita berlaku ada insulin resistant maknanya sel kita dah penuh dengan gula Insulin yang banyak dalam darah kita akan tukarkan gula tadi kepada lemak. Maka banyaklah lemak terbentuk dalam badan kita dan lemak tu disimpan dalam kita punya sel-sel lemak menyebabkan kita obes. That's why lah orang obes adalah disebabkan oleh gula. Sebab ada yang perli-perli Dr. Ju yang cakap siapa kata ha? apa ni insu apa ni uh, Obesity hanya disebabkan oleh gula. Ha jadi dia akan cakap yang obesity disebabkan oleh uh, uh, banyak benda lain. Memang betul banyak benda lain, tapi basicnya dia adalah disebabkan gula. Bila gula berlebihan, kurang uh, tenaga dan tak boleh buat tenaga, maka gula tu akan diconvert kepada lemak. Jadi, macam mana kita nak pecahkan lemak? Ha, macam mana kita nak pecahkan lemak? Maka kalau kita nak pecahkan lemak, kurangkan gula dalam makanan. Kalau gula tak cukup, barulah badan ambil simpanan kita untuk dikonvert kepada tenaga. Simpanan kita adalah lemak. Jadi cara kita nak betulkan masalah insulin resisten ni adalah dengan salah satunya sebab doktor Ju ada banyak protokol untuk you all tahu macam mana nak betulkan insulin resistor ni. Salah satu cara nak betulkan insulin resistor ni adalah dengan apa ni ...dengan berpuasa. Ha jadi kita boleh buat puasa yang biasa yang dipanggil sebagai puasa orang Islam ataupun Islamic intermittent fasting ha iaitu berpuasa daripada subuh sampai ke maghrib. Kenapa dipanggil intermittent? Intermittent bermakna kita makan tu bukannya uh, uh, apa ni setiap masa. 360 hari kita tak makan. Ha maknanya intermittent maknanya kejap ada waktu kita makan ada waktu kita tak makan ada pintu maknanya ada window kita makan ada window kita tak makan maknanya kalau kita buat buat 1 24 jam tu bulat Maknanya ada period daripada pukul 6 sampai pukul 10 kita tak makan. 10 sampai pukul 6 kita makan. Itu maksudnya intermittent. Sekejap boleh makan, sekejap tak boleh makan. Ada waktu boleh makan, ada waktu tak boleh makan. Sebab tu dia dipanggil intermittent. Islamic intermittent fasting, kita tak boleh makan, kita tak boleh minum pada window tak boleh makan. Window tu adalah daripada waktu subuh kepada masuk waktu subuh kepada masuk waktu maghrib. Itu adalah Islamic intermittent fasting. Dalam Islamic intermittent fasting, kita tak boleh makan, kita tak boleh minum. Maknanya puasa ini juga dalam sains dipanggil Ah uh, ni uh, dry fasting, dry fasting maknanya kita tak makan, kita tak minum. Okey, maknanya dia dipanggil dry fasting sebab kita tak makan, kita tak minum. Dalam bahasa Melayu dipanggil puasa kering. Puasa kering adalah Islamic intermittent fasting. Islam intermittent fasting adalah puasa sunat ataupun puasa wajib dalam orang Islam. Bila kita niat puasa sunat kita dapat pahala. Ha, jadi kalau kita tak niat, kita cuma tak dapat pahala, kita cuma dapat sehat. So segala kebaikan puasa kita, ada yang terbaik adalah bila kita buat dry fasting. Tetapi tak semua orang boleh buat dry fasting. Tak semua, tak setiap hari kita boleh buat dry fasting. Ha, jadi fasting yang Dr. Ju ajarkan pesakit-pesakit uh, Dr. Ju untuk reversekan kencing manisnya dipanggil uh, intermittent fasting ataupun puasa rawatan ataupun therapeutic fasting. Puasa rawatan adalah berpuasa, uh, berpuasa juga tetapi timenya kita tukar, kita niat kita puasa untuk sehat kerana Allah taala ha, dia taklah dapat pahala mungkin dapat pahala tak tahulah kan itu kena tanya ustaz-ustaz kan kat sini ramai ustazah-ustazah ni okay jadi puasa ni adalah kita berpuasa untuk reversekan masalah kencing manis Ha, bukan puasa orang Yahudi. Orang Yahudi ada ke puasa ha, macam ni. Ha, jadi puasa ni Dr. Ju buat daripada pukul 6 sampai 10 pagi. Kenapa Dr. Ju pilih pukul 6 sampai 10 pagi. Iaitu ya? 16 jam. Untuk kita berpuasa rawatan tu. Minima 16 jam. Kenapa 16 jam? Semuanya ada sebab. Kenapa? kita pilih puasa tu waktu malam. Sebab bila waktu malam you all tidur. Bila you all tidur, you all tak makan. Ada ke kat sini yang tengah tidur ngunyah? Ha, jadi ini memudahkan pesakit-pesakit kencing manis. Ha, jadi pesakit-pesakit kencing manis. salah satu protokol Dr. Ju untuk reversekan masalah kencing manis adalah dengan buat puasa rawatan. Ha, jadi puasa rawatan PR-PR ya. Bukannya PR apa? <laughs> Okey, jadi puasa rawatan ni you buat daripada pukul 6 petang sampai pukul 10 pagi. Itu minima. Minima adalah 16 jam. You tak nak buat pukul 6 petang sampai 10 pagi. You boleh buat pukul 8 malam sampai pukul 12 tengah hari. You boleh buat pukul 4 petang sampai besok pukul 8 pagi. You boleh buat 8 pagi sampai berapa? 8 kiralah 16 jam. Mungkin 8 sampai pukul 9, 10 malam. Terpulang kepada you, you nak buat pukul berapa? Minima 16 jam. Boleh tak buat 17 jam? Boleh. Boleh tak buat 18 jam? Boleh. Boleh tak buat 24 jam? Boleh. Terpulang kepada kita. Itu adalah puasa rawatan. Puasa rawatan adalah puasa di mana kita berpuasa minima 16 jam... Ha, dan kenapa 16 jam minima? Kenapa tak 14 jam? Kenapa tak 12 jam? Ha sebab tujuan kita buat puasa rawatan adalah ada beberapa beberapa tujuan. Untuk Dr Ju sebagai diabetic coach, tujuan Dr Ju aja you all buat puasa rawatan adalah untuk reversekan masalah insulin resistant. Ha jadi Kenapa 16 jam? You kena tahu badan you ada simpanan. Bila you all makan, gula yang berlebihan tadi, nombor satu badan you akan guna untuk buat tenaga. Kalau you tak bekerja, you makan-makan tapi you duduk, you makan-makan duduk tengok TV, kalori ataupun gula yang digunakan hanyalah sikit maknanya gula bila kita makan dia masuk dalam sel dia jadi tenaga tenaga tu namanya ATP adenosine triphosphate adenosine triphosphate ni adalah tenaga energy dan dia punya unit adalah kalori. Ramai orang tahu kalori, kalori, kalori. Tapi aa, dia tak tahu apa dia kalori. Kalori itu hanyalah unit tenaga. Maknanya unit tenaga. Jadi berapa kalori gula dalam aa, satu gram menghasilkan berapa aa, berapa ATP? Ha, ATP contohnya. Ha, ATP tu contohnya 500 ah ha, dia punya tu adalah unit dia adalah kalori. Kalori adalah unit. Okey. Kalori adalah tenaga ha, yang dihasilkan oleh gula, dia boleh dihasilkan oleh lemak, dia boleh dihasilkan oleh protein. Tenaga ni adalah tenaga yang kita gunakan untuk bercakap, untuk berlari, untuk kita apa lagi? Untuk bercakap, untuk berlari, jantung kita berdenyut, kita bernafas dalam proses-proses dalam badan kita semua pakai tenaga daripada pemecahan gula dalam mitokondria. Pemecahan gula sebenarnya boleh berlaku di luar mitokondria. Itu tajuk cerita lain. Kita hari ini bercerita pasal puasa. Kenapa 16 jam? Ada siapa yang boleh jawab, kenapa 16 jam? Terfikir tak, kenapa puasa rawatan minima 16 jam? You kena tahu bahawa dalam badan kita ada simpanan. Simpanan pertama tadi sebelum jadi lemak, dia akan simpan dalam hati dalam satu bentuk dipanggil glycogen. Ha glikogen adalah simpanan kita tetapi glikogen ni sebenarnya tak boleh disimpan dalam hati. Hati kita kecil aja. Berapa banyak dia simpan? You ada purse ataupun beg duit yang kecil tu. You ada duit, you masuk dalam beg duit tu. Berapa banyak you boleh simpan dalam beg duit tu. Beg duit tu you boleh simpan mungkin dalam paling-paling uh, banyak pun seribu pun dah penuh dah beg duit tu. Kalau siling seribu dah berat sangat, dah tak boleh dah. Ha, jadi maknanya simpanan sebagai glikogen dalam hati kita kita boleh simpan sikit sahaja bila sikit dia cepat habis ha, contohnya you are the purse you are the bag duit Easy come, masuk senang, keluar pun senang. You pergi dekat ATM, cocok masuk purse. Lepas tu you boleh pergi, you buy, orang bayar-bayar masuk dalam purse. Lepas tu you pergi supermarket, keluarkan. Ha, uh, bahaya. Where easy come, easy go. Itu adalah simpanan pertama badan kita yang dipanggil sebagai glycogen. Okey, glycogen adalah simpanan pertama dan Simpanan kedua kalau glikot kita dah penuh, kita ada bank. Bank kita nak simpan berapa juta pun boleh. Bank kita itu adalah sel-sel lemak. So gula yang berlebihan badan kita akan simpan dalam bank. Dia nak simpan berapa banyak kita ada badan kita tak ada limit, tak ada limit. You makan disimpan simpan simpan sampai bumuk berboyot-boyot-boyot. Itu adalah simpanan kedua badan kita iaitu dalam lemak ha dalam sel-sel lemak. Jadi, ha bila kita berpuasa lepas 8 jam, kajian menunjukkan lepas 8 jam glikogen kita baru habis. So kalau kita buat 18 jam ni 8 jam, maknanya glikogen habis, you makan you tak dapat apa-apa, belum berlaku benda lain. So bila you lepas 8 jam glikogen habis barulah badan buat apa ni pecahkan lemak untuk digunakan sebagai tenaga ha, that's why ha, lepaslah apa ni maknanya enada 8 jam adalah waktu untuk kita bagi badan kita ha, buat proses nah, ketosis di mana dia akan pecahkan lemak yang ada dalam badan kita sebab simpanan pertama pos dah kosong kita kena pergi bank ambil Ambil duit ha, Kita kena pergi bank ambil duit ha, Jadi duit ni lah Maknanya lemak So lemak tu lah kita boleh dipecahkan ha, Dan waktu tu lah baru mula proses pemecahan lemak Tetapi orang yang ada kencing manis ha, Selalunya ha, gula tinggi dalam darah Badan kita akan guna gula yang ada dalam darah Kalau gula you 20 miligram Ah you berpuasa 8 jam, glikogen belum guna lagi dik. Glikogen belum digunakan lagi. So you kena tambah lagi 8 jam mungkin baru glikogen you habis, baru badan you guna apa di, baru bukan baru glikogen you digunakan. Maknanya bila gula you terlalu tinggi, kadang-kadang 16 jam pun tak cukup. Sebab 8 jam, oh ada lagi gula. Badan tak akan guna glikogen lagi. You guna lagi 4 jam baru gula habis dan lepas tu baru guna glikogen. That's why lah Kadang-kadang orang buat puasa gula masih tinggi lagi. Siapa dekat sini berpuasa setiap hari tetapi gula masih makin tinggi ada. Ha, rendah tak ada. okay? Siapa dekat sini yang berpuasa gula makin tinggi, bukannya makin rendah ataupun gula masih tinggi. Doktor, saya dah seminggu buat intermittent fasting tetapi kenapa gula saya masih tinggi? Masih 10 Lepas belum buka puasa masih 15. Sebab you belum lagi habis pecah, guna gula yang dalam ada dalam darah you. Orang yang ada <coughs> masalah macam ni. Dia kena combine dengan ketogenik diet supaya gula yang ada dalam darah dia low lagi. Ha, yang itu Dr. Ju ajar dalam advanced uh, I mean manage diabetes with Dr. Ju. Eh maknanya My DJ... Ha, dalam Dr. Ju punya kelas My DJ... So Dr. Ju akan explain satu-satu... Sampai you all faham... Ha, dan lepas tu... You all boleh praktiskan di rumah... Jadi kenapa 8, 8 jam... minimum 16 jam... Sebab kita nak habiskan simpanan yang segera... Kita nak habiskan gula yang ada dalam darah... Kita nak habiskan glikogen yang ada dalam hati... Barulah kita boleh reach... Apa yang kita nak? Barulah berlaku kebaikan puasa tu. Ini barulah berlaku masalah insulin resistant akan dirawat. Okay. So puasa rawatan adalah kita berpuasa. Boleh minum air. Air mestilah air kosong. You boleh ambil teh kosong. Pemanis tak boleh. You nak ambil minyak-minyak semua tak boleh. Okay. Itu adalah puasa rawatan. Puasa rawatan adalah you puasa untuk merawat insulin resistant. Ha, jadi bila you berpuasa rawatan ni pelahan-pelahan insulin resistant akan dirawat. Ada orang yang dah buat sebulan tetapi gula masih belum lagi drop. Siapa dekat sini dah puasa sebulan, gula masih lagi tinggi. Ini bermakna you punya insulin resistant belum dirawat. Puasa you belum membantu you untuk menurunkan you punya gula. Sebab you masih lagi makan gula. Orang yang macam ni dia kena follow protokol Dr. Ju yang lain. supaya puasa rawatan dia akan berkesan. Kenapa ni tak ada ni kejadian. Sekejap ya, eh. Tak ada ni pula. Tak ada. Tidak ada bateri. What happened? Tak ada bateri pula. Macam mana eh? Sekejap. Tak ada bateri dan nak habis bateri tak charging Cakap tak ada bateri pula kang. Ayo yo. Nampaknya charger tidak berjalan, eh tidak berkesan. Kalau tiba-tiba berhenti minta maaf je lah. Nampaknya bateri tak ada. <laughs> Okey, kalau kita berhenti kita sambung lah je lah, lain masa eh. Okey. <laughs> dah berhenti kat mana pun dah tak ingat dah. Okey eh. So, kenapa 18 jam? Sebab kita nak habiskan gula, simpanan gula yang ada dalam badan kita. Okey. Jadi siapa dekat sini buat pernah buat intermittent fasting? So maknanya waktu buat intermittent fasting You buat minima 16 jam Bila waktunya pukul berapa terpulang kepada you all Tetapi Dr. Ju selalu ajar buat 6 petang sampai 10 pagi Sebab waktu tu waktu waktu yang convenient Semua orang rehat dah lepas pukul 6 Dan pukul 10 orang pergi kerja Pukul 10 adalah waktu you all sarapan apa, ataupun minum minum uh, pagi kan uh, so tak payah sarapan dan terus pergi sampai pukul 10 okey ini adalah adalah uh, puasa rawatan so siapa-siapa yang ada masalah kencing manis kalau you nak rawat you all punya insulin resistant punca you dapat uh, type 2 diabetik Aa, adalah dengan buat Salah satu protokol Dr. Ju adalah dengan buat puasa rawatan ada banyak Dr. Ju explain very detail Dalam kelas advanced managed diabetic with Dr. Ju aa, Dr. Ju akan adakan kelas ni pada 17 hari bulan Siapa yang nak boleh aa, Boleh Apa ni nama? Boleh aa, register dekat sini eh Okay, Dr. Ju tak ada jual suplemen dia. Yeah. Okay, you all boleh buat. Macam mana you all supaya tidak lapar? Supaya tidak lapar maknanya daripada ada juga orang yang Uh, yang apa ni dia nama Diabetik ni asyik lapar je Nak sampai pukul 10 pun tak dapat Kenapa sampai pukul 10 tak dapat Kenapa you all lapar sebab uh, insulin tinggi dalam darah maknanya kalau insulin you tinggi dalam darah you akan lapar sebab you punya pusat lapar uh, di otak you akan dirangsang dia akan keluarkan satu hormon dipanggil hormon ghrelin hormon ini adalah hormon lapar Okey hormon ini adalah hormon lapar uh, jadi uh, kenapa kita lapar sebab insulin tinggi dalam darah Kenapa insulin tinggi dalam darah? Sebab gula tinggi dalam darah. Kenal ada tak ni Tak hidup lah. Eh tak hidup. <laughs> tak caju. Ini tak tak hidup sekejap. Hidup tak? Sekejap. Eh? Sorry eh. Ada-ada. Ah, boleh lagi. Boleh teruskan. <laughs> sorry, sorry. Okay So Asyik tepu-tepu Asyik Apa ni uh, Interrupted jadi ni Sampai lupa cakap apa <laughs> Okay So uh, Apa nama Untuk uh, Kenapa kita lapar Ada orang dia diabetik Nak sampai pukul 10 pun tak boleh Tak boleh doktor Saya hanya boleh buat sampai pukul 8 je Ah ha, Tak boleh buat sampai pukul 8 je Sampai ha, hanya boleh buat pukul 8 Saya nak lapar gila Gigil-gigil Siapa yang ada kes macam tu Cuba cerita ha, Cuba angkat tangan Kenapa you lapar Pertama, you lapar sebab insulin tinggi dalam darah you. Kenapa insulin tinggi? Ha, sebab yang pertama insulin tinggi dalam darah you sebab you makan ubat yang naikkan you punya insulin. Ubat-ubat yang naikkan insulin, you kena tanya doktor you all, mana mana doktor you ajar dalam advanced manage diabetik ni, ubat-ubat apa yang boleh menaikkan you punya insulin. Bila insulin tinggi, ingat pusat lapar akan dirangsang. So you akan lapar. Bila insulin tinggi, you akan lapar. Kenapa lagi macam ni? Ha? Bila you you bila insulin tinggi, you akan lapar. Sebab you punya pusat lapar dirangsang. You keluarkan hormon ghrelin. Hormon ghrelin adalah hormon lapar. So you lapar. Kalau you ada gesti, ah, jadi sakit perut. Ha? Sebab you lapar. Jadi orang yang nak buat intermittent fasting ni kena ada ilmu. You tak boleh you diabetik you makan ubat you inject insulin nak buat intermittent fasting you akan fail. Pertama you akan lapar. Kedua pertama you akan lapar, kedua you akan hypo. Ah ha, yang you akan menggigil nanti you pengsan. Ah ha, jadi kena ada ilmu macam mana supaya you buat intermittent fasting you reverse you punya Insulin resistant you tak lapar semakin bertenaga Semakin bertenaga kalau you ada ilmu sebab tu you kena ada ilmu macam mana nak buat intermittent fasting dengan betul. So ubat pun kena tahu ubat mana you nak makan ubat macam mana you nak off ubat tu. Ha, macam mana cara nak offkan ubat tu? Nak offkan ubat tu you tak boleh pakai off off you kena ada ilmu macam mana insulin boleh menyebabkan you lapar. Insulin yang tinggi akan menyebabkan gula disimpan jadi lemak. Bila you inject insulin you akan obese. Macam mana nak off insulin? You tak boleh off suka-suka saja. You kena ada ilmu. Ha, sebab kalau you nak buat intermittent fasting you inject insulin sure fail. You akan hypo, you akan lapar, you akan gigil gigil Okey sebab tu kena kena tahulah cara macam mana kena tahu ubat apa kena ambil kena tahu ubat apa yang boleh makan kalau you buat intermittent fasting ubat mana you perlu off nah yang itu Dr Ju ajar dalam advanced manage dari teknik Dr. Ju okey so siapa-siapa yang nak register boleh register tulis kat situ saya nak masuk kelas kencing manis Dr Ju ah ha, kelas tu kelas yang panjang lah oh, tak tak silap pagi sampai petang kot ha, kita ajar semua protokol dok teju maknanya semua protokol daripada A to Z macam mana nak reversekan masalah kencing manis you ha, jadi puasa rawatan adalah puasa untuk reversekan you punya masalah insulin resistant Kadang-kadang ada orang yang ambil ubat dari kencing manis, dia tak puasa Puasa tu wajib dek. dia kata saya tak wajib puasa Sebab saya cucuk insulin, nanti saya makan ubat, nanti saya hypo Saya cuba nak puasa hypo, menggigil-gigil Sebenarnya orang kencing manislah, orang yang paling bagus buat puasa Puasa rawatan ataupun puasa sunat Orang yang ada kencing manislah Orang yang wajib puasa ha, Dan you akan dapat Apa ni nama You tak akan ada masalah Even you boleh reversekan kencing manis you kalau you tahu cara macam mana nak berpuasa dengan betul. Sayang aja tau. Umur kita dah macam ni. Ha dah 60 tahun, 70 tahun. tetapi tak boleh nak puasa. Ha sebab alasan kita tak boleh puasa. Sebab doktor tak bagi. Sebab saya kencing manis. Saya injek insulin. Saya makan ubat. Jadi saya tak boleh puasa. Itu sebenarnya alasan sebenarnya. Ha kalau you all belajar Sebenarnya puasa adalah yang terbaik untuk orang yang pengidap kencing manis. Tetapi kenapa dia tak boleh puasa? Sebab dia tak tahu caranya dia tak tahu caranya ha kalau you tahu caranya itu adalah yang terbaik ramai pesakit-pesakit Dr Ju yang ataupun peserta-peserta kelas Dr Ju yang dah boleh off ubat dan dia dapat uh, result tanpa ubat tadi pagi Dr Ju dapat result daripada tuan Zaihan ha, ada tak kat sini Ha? Dia ni adalah pesakit kencing manis On insulin sebelum ni bapa dia on insulin Mother dia kalau tak silap Passway disebabkan oleh kencing manis ha? Jadi dia hidup dia struggle Tak tahu macam mana nak menguruskan kencing manis Dia tak nak ikut Maknanya jadi macam keluarga dia yang lain Meninggal disebabkan oleh komplikasi diabetik ha? Jadi kebetulan ah uh, tuan ni rajin belajar dia belajar dia banyak ikut follow Dr Ju uh, dan dia tak again off insulin off semua ubat Ah ha, selepas dia selalu follow Dr. Ju, ini cuma follow Dr. Ju saja tau. Apa lagi kalau you masuk kelas Dr. Ju? You follow Dr. Ju, you kena hari-hari dengar Dr. Ju punya lecture, kemudian you kena masuk. Tak kisahlah tu kan, boleh um, tengok dekat YouTube, tengok dekat Facebook ni. Dan dia dapat kawal kencing manis dia dengan bagus. Ha, dia dapat kawal kencing manis father dia dengan bagus. Tanpa ubat. Dan tadi dia buat HbA1c dia. Ya insya Allah dia kata normal 5.9 ha, dah boleh katakan dah normal lah untuk dia sebab sebelum ni belas-belas HbA1c. Apakah yang dimaksudkan dengan HbA1c? Ha? Siapa tahu apa yang dimaksudkan dengan HbA1c? HbA1c adalah ujian darah yang me, nak melihat sama ada gula you setiap masa tu normal ataupun tidak ah ha, bila you check darah pagi you check 4.9 tengah hari you check 10 petang you check 6 malam you check 10 ataupun 12 jadi dia tidak sekata kalau you nak tahu maknanya tak tahu aku ni kecil mana ni ah uh, Terkawal ke ketidak ni kenapa pagi normal ha, tengah hari tinggi ha, petang tinggi malam normal jadi kalau you nak tahu you punya kencing manis ni kontrol ataupun tidak terkawal ataupun tidak you buatlah ujian darah yang dipanggil HbA1 HbA1c eh, glycated hemoglobin nama lainnya maknanya ini adalah ujian nak melihat You punya kencing manis ni sebenarnya terkawal ataupun tidak. Kenapa HbA1c? HbA1c adalah dia mengukur gula you setiap masa dan sepanjang 3 bulan sebelum ini. Kenapa HbA1c? HbA1c adalah hemoglobin dalam sel darah merah kita ni ada hemoglobin. Hemoglobin ni Ha hemoglobin ni bila gula tinggi ah ha, dia akan bergabung dengan gula tu menjadi glycated hemoglobin maknanya dia akan menjadi benda yang dipanggil glycated hemoglobin you boleh kesan glycated hemoglobin tu dalam HBA1C ha jadi ah ha, maknanya gula yang melekat pada hemoglobin tu akan ada dalam darah you selama berapa hari 120 hari so maknanya kalau you nak tahu gula you 2 bulan lepas, sebulan lepas, 3 bulan lepas, maksimum 3 bulan lepas you buat HBA1C. HBA1C yang terbaik adalah bawah 6. Yang elok adalah bawah 5.7. Siapa dekat sini HBA1C you below 5.7, itu adalah ada kita panggil uh, fine test itu adalah good lah, very good control. Kalau HBA1C you bawah 5.7 maknanya 5 4.7 itu sangat-sangat bagus maknanya gula you terkawal kenapa doktor suruh buat HBA1C sebab ramai orang menipu pesakit-pesakit ni ada yang selalunya tak gulanya tak normal pun Besok dia nak jumpa doktor, dia puasa dua hari. Tak makan langsung, rajin makan ubat. Jumpa doktor, gula normal. Hari lain sembrono aja Tak ada pun makan ubat, tak ada gula sangat tinggi, makan ikut suka. Tetapi dia takut nak jumpa doktor Nanti doktor marah Dia kontrol waktu nak jumpa doktor Dia jumpa doktor 3 bulan sekali Yang 2 bulan 3 apa ni 2 bulan 24 hari tu Dia tak kontrol pun gula dia Ha, dia lantak saja tetapi yang ujung 4 hari tu dia beria-ria kontrol sebab nak jumpa doktor sebab tu doktor tahu you punya kencing manis terkawal you buat you makan ubat ke tidak you sebenarnya betul ke tidak kawal kencing manis dengan lihat you punya HbA1c okey bila you berpuasa secara konsisten sebuah hari-hari puasa rawatan ni HbA1c you akan berubah Akan drop Tiap-tiap hari akan drop Akan drop Bila you buat lama Simpanan gula yang glycogen you akan drop ha, Jadi bila simpanan you gula akan drop Bila you buat puasa minima uh, Apa ni 16 jam ni kan lama-lama nanti you punya insulin resistant akan dirawat. Kuasa rawatan ni you jadikan dia you punya budaya. Maknanya budaya maknanya setiap hari saya tidak akan makan selepas pukul 6. Setiap hari saya tidak akan makan sebelum pukul 10. Ini adalah Maknanya you jadikan dia you punya budaya Ini apa yang dibuat kepada semua peserta Pesakit-pesakit Dr. Ju Peserta-peserta uh, kelas Dr. Ju Yang dapat rawat masalah kencing manis dia Yang dapat reverse masalah kencing manis dia Salah satu protokolnya adalah kita buat puasa rawatan. Dia ada banyak lagi protokol yang Dr. Ju akan explain dalam Advanced Manage Diabetic with Dr. Ju. Siapa-siapa yang nak register, you boleh register. Okey, itu adalah apa ni berkenaan dengan HbA1c dan juga berkenaan dengan Ha, puasa rawatan. Ha, jadi puasa rawatan ni banyak magic dia tahu. Bukan saja dia membantu kita menurunkan kita punya HbA1c. Dia menurunkan kita punya fasting blood sugar. Dia menurunkan juga kita punya random blood sugar. Dan dia juga membantu kita untuk meningkatkan kita punya growth hormone. Growth hormone adalah hormon muda. Growth hormone adalah hormon yang prepare badan kita bila kita kacau. Ha, growth hormone kita drop. sebab tu kita tua. Sebab growth hormone dah tak keluar lagi. Jadi untuk meningkatkan growth hormone, growth hormone salah satu caranya adalah dengan berpuasa. Bila kita berpuasa tujuh hari, growth hormone kita meningkat 1250 peratus. Tinggi sangat. That's why lah orang yang biasa berpuasa sama ada dia buat puasa rawatan ataupun puasa uh, sunat mukanya akan bercahaya glowing ha dan apa ni nama dia akan nampak muda ha kalau dia mengamalkan puasa sama ada puasa rawatan ataupun puasa sunat Puasa sunat lagi lah Sebab dia adalah puasa yang paling afdal You dapat pahala, you dapat kesihatan Dan you dalam masa 14 jam saja You boleh reach ketosis Tak perlu 16 jam, 18 jam, 24 jam Kalau you buat puasa sunat Sebab dia puasa tanpa makan, tanpa minum Puasa rawatan dia puasa boleh minum sebab dalam pesakit Dr. bukan sahaja orang Islam Dia ada juga orang yang ada bangsa asing Selain daripada meningkatkan growth hormone Bila kita buat intermittent fasting Satu benda yang sangat-sangat hebat berlaku Dia dipanggil sebagai autophagy Autophagy adalah proses kalau orang selalu panggil sel makan sel Otofagi adalah proses di mana sel-sel kita yang lapar tadi dia akan makan segala kekotoran yang ada di sekeliling kita. Kita ada 37 trilion sel. Sel tu semua lapar, dia bersihkan, dia makan kotoran-kotoran yang ada kat sebelah dia. Kalau ada sel yang dah mati, dia makan sel yang dah mati tu. Ini adalah self cleaning. Maknanya ini adalah real detox. Real pembersihan dalam badan kita. Kita selalu cakap pasal detox, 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 minum minum, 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 itu, minum itu. Minum ini. Tetapi real detox adalah sebenarnya bila you reach autophagy. Bila you reach autophagy, bila you berpuasa sampai you capai autophagy, you akan dapat A real detox ha bila berlaku real detox badan you betul-betul clean ha badan badan you akan increase you punya immune system hormon-hormon dalam badan you akan meningkat that's why you akan awet muda orang dekat luar sana yang bukan Islam berebut-rebut mengkaji pasal puasa Bere berebut-rebut buat puasa sebab dia nak reach autophagy dia nak muda dia nak panjang umur Ha, itu adalah kehebatan bila kita mengamalkan puasa sama ada puasa sunat ataupun puasa rawatan yang paling mudah kalau kita malas nak buat puasa sunat buat puasa rawatan. Cuma you tak dapat pahala lah, tapi you dapat kesehatan. Okey, itu adalah yang ke aa, ketiga, yang keempat bila you berpuasa gula dalam darah you drop. Bila gula dalam darah you drop, insulin dalam darah you drop. Bila insulin drop, gula drop, badan kita akan ambil lemak you dipecahkan untuk mengganti gula sebagai tenaga. Sebab tu bila you puasa, you akan kurus. Ha? dan bila you apa ni insulin drop insulin resistant akan dirawat. Ini adalah kehebatan bila you berpuasa puasa rawatan. Ini baru sikit sebenarnya banyak sangat kehebatan puasa rawatan tu. So, siapa-siapa dekat sini yang ada masalah kencing manis, yang nak betulkan dia punya insulin resistant, yang nak rawat insulin resistant, you mulakan dengan Ha, buat puasa rawatan. Puasa rawatan kalau siapa yang tak dengar tadi adalah you berpuasa minima 16 jam. You boleh pilih waktu yang sesuai untuk you. Selalunya dok tuju aja pukul 6 petang sampai eh pukul 6 petang sampai pukul 10 pagi dan ah ha, apa ni nama you boleh minum air kosong, air tanpa kalori, air tanpa minyak, air tanpa pemanis. Yang paling bagus air kosong, teh kosong, kopi o kosong pun boleh sebenarnya dan juga green tea pun boleh. So ini adalah air mungkin air izumio <laughs> pun boleh. Air-air yang kosong tanpa kalori boleh minum. Okey, siapa yang tak faham lagi? Siapa yang tak faham lagi? Okey, ada yang tanya dekat sini bagaimana dengan pemanis tiruan? Ha, pemanis ada dua. Pemanis maknanya uh, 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 sweetener ada dua selain daripada gula. Gula is gula. Ini Dr. Juj bercerita pasal pemanis. Pemanis maknanya dia manis tapi dia bukan gula. Dalam tu tak ada gula, tak ada fructose, galactose, maltose, apa lagi? Apa ni dextrose tak ada. Maknanya dia manis tapi dia bukan gula. Manis tapi dia bukan gula ada dua jenis. Satu pemanis semula jadi, dia manis tapi dia bukan gula dan dia berasal daripada sumber semula jadi. Contohnya stevia. Stevia adalah dari daun stevia. Daun stevia ni dia ada rasa manis tetapi di hujungnya ni ada rasa after taste tu kan ada rasa something. Dia manis tapi manis tu bukan manis gula. Sebab tu manis dia tak macam gula. Ada yang komplain tak sedap. Memanglah dia bukan gula yang sedap tu fruktos yang merosakkan badan. So you uh, maknanya itu adalah pemanis semula jadi. Pemanis semula jadi juga boleh dipanggil fruktos. Eh fruktos pula. Monk fruit. Monk Fruit Sweetener Ataupun buah mong Buah mong ni buah daripada China sana Bila you pecahkan You masuk dalam uh, You rebus Dia akan rasa manis ha, Dan dia ni ada dalam bentuk stevia Ada dalam bentuk drop Ada dalam bentuk kristal ha, Dan mong fruit ni juga Ada dalam bentuk kristal juga Ha, jadi dia rupa macam gula tetapi dia bukan gula. Manis tapi dia bukan gula. Of course lah manisnya tak sama dengan gula. Sebab dia bukan gula. Okey, yang seterusnya pemanis mula jadi dia boleh juga eritritol. Eritritol adalah pemanis daripada apa ni maknanya daripada karbohidrat yang dipanggil juga resistant, resistant sugar. Maknanya gula dalam karbohidrat sumber dia tu dibindkan, diikat. Jadi bila diikat dalam bahasa Melayu dia diikatlah, diikat dia bergabung dia bukan lagi gula. Dia tidak menyebabkan kerosakan pada badan. Ah ha, okey. Ha, jadi dia tidak dipanggil gula dan dia tidak menaikkan gula dalam darah kita dan dia tidak menyebabkan kerosakan apa-apa. Dia ada juga yang dipanggil uh, za uh, apa ataupun xylitol. Xylitol juga adalah gula resistant. Gula tiruan lain dek. Gula tiruan adalah gula buatan. Contohnya adalah sukralo anis, apa ni apa kita panggil uh, aspartamin. Ah uh, kita yang yang you makan uh, dia manisnya sangat tinggi tetapi banyak kajian menunjukkan gula tiruan boleh menyebabkan kanser. Ha, jadi contoh-contoh gula tiruan yang gula yang diorang pakai untuk buat jeruk. You all boleh google yang mana pemanis yang semula jadi, yang mana pemanis tiruan. Pemanis tiruan adalah bahan kimia. Ah bahan kimia. Ada satu lagi pemanis dipanggil sucralose. Sucralose itu banyak pada minuman-minuman yang zero sugar kemanisan dia sangat-sangat melampau. Kalau you beli diet coke, you beli banyak macam sekarang ni ada bukannya uh, coke saja eh, uh, seven uh, seven up ke. Uh, apa ni 100 plus pun ada. Kita ada banyak sekarang ni air-air uh, yang mengandungi sukralos. Sukralos ni memang bukan gula juga dan dia juga bukan gula tiruan. Ha, tetapi dia over manis dan banyak pakar-pakar functional medicine tidak menggalakkan kita ambil sukralose sebab manisnya sangat tinggi dan dia boleh merangsang kita punya insulin dan dia menyebabkan insulin resistant tidak boleh dirawat You kalau you kencing manis teringin nak makan kok minum kok boleh tapi sebulan sekali macam tu bukan you gunakan sebagai minuman you hari-hari. You all kena kaji apa kandungan orang cakap natural natural semula jadi memang di semula jadi tetapi sama ada dia sesuai atau tidak kalau you pesakit kencing manis yang gula you tidak boleh dikawal. You ada insulin resistant, you dah injek insulin, you nak reversekan, you kena betul-betul cari pemanis mana yang sesuai untuk you. Yang paling bagus pemanis pun tak payah. Ha, you all dah manis, tak payah lagi dah pemanis. Okay? Okay. Okay, siapa-siapa yang nak... nak Uh, apa ni nak masuk kelas Dr. Ju, Dr. Ju akan explain se uh, mendalam lagi pasal benda-benda ni you all boleh uh, apa ni masuk uh, dekat kelas uh, advanced minute minute diabetic with Dr. Ju yang Dr. Ju ada tulis kat sini tim Dr. Ju akan bantu you all you just tulis saja sebenarnya banyak lagi Dr. Ju nak cakap mungkin besok kalau Dr. Ju free Dr. Ju akan sambung lagi topik hari ni sebab dah petang Dr. Ju kena balik Okey, yang baik daripada Allah Ta'ala. Yang kurang baik daripada kelemahan Dr. Ju sendiri. Dr. Ju minta maaf. Kita sambung besoklah. Dah petang sebab Dr. Ju tak ada kat rumah ni. Dekat klinik. Okey, terima kasih kepada yang mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.